Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada geng-geng kita, kawan-kawan kita. Okey, sikit ucapkan terima kasih yang dah subscribe Skimmy channel. Okey, macam biasa menceritakan masalah-masalah kita dan sebagainya. Okey, so kali ni Siki ada satu kesempatan. Dia selalunya bila Siki buat video, mesti Siki akan cari satu kesempatan. Bukannya Siki rasa kena buat, setiap minggu kena buat, tak. Siki rasa ada point ataupun konten yang bagus, Siki akan buat. InsyaAllah. Okey. Yang ada kesempatan untuk selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minta tolong selawat Allahumma salli sayyidina Muhammad wa alaihi Muhammad. Okey, sebelum tu, yang ada kesempatan untuk share video ni untuk kereta Alzar, okey, untuk kereta Alzar, di mana owner ni bagi sepenuh kepercayaan dia untuk check kereta dia A to Z, di mana kereta yang dah cecah kilometer, okey, tengok 191,511, okey, dekat 200,000 untuk kilometer kereta Alzar ni, di mana kereta dia ni sebenarnya kereta pakcik dia. Okey. So yang owner kereta ni pun dah mengenali Siki, dah banyak kereta-kereta dia dan kereta member dia datang cari Siki. So kali ni Siki review untuk kereta Alzar sebab banyak pengguna-pengguna Alzar yang nak tahu tentang kereta dia. Okey, jom tengok sini. Okey, yang pertama Siki nak menceritakan isu tentang apa? Agak-agak. Okey, kita tengok bahagian tayar ni. Okey, pasal lampu. Okey, sikit tengok bahagian kereta yang dah lebih pada 5 tahun lah, senang cerita. Okey, dah lebih pada 5 tahun, kita akan tengok bahagian suspension kereta dia. Di mana bila kereta dah cecah 5 tahun, kita rasa kereta tu orang kata smooth. Okey, kita rasa tak macam dulu, kita rasa macam ada komponen-komponen longgar, kadang-kadang ada masalah bunyi. Okey. So yang pertama sikit tengok kat sini, sikit tengok. Okey. Okey, jom kita tengok daripada sistem osober dia. Kita tahu sistem osober ni amat amatlah penting untuk sesebuah kereta, di mana dia fungsi dia untuk menyerap gegaran, menyerap hentakan. So bila gegaran yang terlampau kuat, dia boleh diserap oleh osober dan tak boleh pergi ke bodi kereta. Ha, itu yang kita nak. So kalau kita tengok daripada cat ni. Okey, tengok cat ni. Tengok cat ni, nampak ada cat meleleh ni. Okey, sebenarnya cat meleleh ni daripada original lagi. Bukan original datang cat meleleh macam ni. Okey, daripada diorang spray anti rush supaya tak nak ada karat dekat chassis body kereta ni. So kalau kita tengok daripada original kereta lagi sampai sekarang dia tak pernah tukar. Okey, di mana sikit tengok osober untuk kereta dia memang betul, handling kereta dia dah lari, lepas tu bawa pun rasa tak stabil. Okey. Okey, lepas tu kenapa hidam? Ada masalah apa? Tak ada eh. Okey. So tengok kat sini osober link dia. Okey, ni ada satu osober link. Osober link daripada babush eh, daripada babush, daripada stabilizer bar. Okey, nampak? Nampak pecah. Nampak pecah. Nampak pecah kan. Okey, dah pecah, hancur, getah, dah boleh cabut. Okey, nampak? Jadi ambil kelipu pipi. Ambil pasti. Okey. So untuk low arm kita dah tahu, kita dah kenal dah low arm. Korang jangan ingat kita semua tahu. Okey, ada orang osober pun tak kenal. Absorber. Okey, Siki pun tak pandai cakap. Ha, ada ke orang tanya, "Eh, osober kalau tukar kena tukar sekali dengan spring, coil spring." Dia tak ada istilah macam tu. Coil spring, coil spring. Osober, osober. Ha, ada je orang tanya kat Siki, maknanya dia pun tak berapa nak tahu. So maklumat ataupun matlamat Siki buat video supaya korang dapat faham. Kadang-kadang dia tak nak buat pun, cuma dia nak tahu. Macam Siki ada, korang boleh share. Ha, macam tu je. Okey, jom kita tengok bahagian lower arm dia. Okey, cuba tunjuk bahagian ni. Okey, kalau kita tengok lower arm untuk Alzar, untuk kereta Alzar, dia punya bush fully eh. Okey, bush dia fully getah. Ha, kalau korang tengok, kalau macam-macam lower arm biasa dia macam ni. Tunjuk. Okey, kalau lower arm biasa dia ada rumah. Betul? Dia ada rumah kan? Ha, so dia pegang antara kiri dan kanan sahaja. Betul? Tapi untuk Alzar dia tak ada. Ha, sebab tu untuk lower arm untuk kereta Alzar dia tahan sikit. Okey, jom kita tengok suspension dulu sikit tunjuk eh. Bila kita buat osober link,
kita wajib tukar dia punya babus. Babus pun ada free flay. Sikit tengok. Okey, ada free flay di mana kalau kita buat osobeling, kalau kita tu, kalau kita tak tukar babus, boleh efek nanti boleh menyebabkan osobeling akan rosak. Sebab apa dia rosak? Sebab dia dah longgar. Bila dia longgar banyak, so menyebabkan osobeling rosak. Faham eh? Bukan sikit suruh korang tukar semua, tak. Bukan macam tu, supaya korang faham. Okey, jom kita tengok daripada steering rack dulu. Okey, owner cakap kereta dia ni ada masalah free flay tau. Steering dia ada free flay. Kalau buat alignment mesti rasa lari. Betul. So kat situ ada masalah steering bracket bush. Steering bracket bush bahagian dalam ni lah. Dalam sana. Nampak main? Lebih kurang tujuh cukup. Diorang dah tahu dah, nampak dah steering rack ada bush. Okey, sikit tengok. Rack end dia okey. Dia punya tyre end okey. Tak ada masalah. Okey. Okey, dia punya ni. Tak koyak main. Tak koyak sangat. Dia kesan habuk lagi. Sebab kalau kita tengok pun fit lagi. Bermakna dia punya tyre end dalam keadaan okey. Okey. So selain daripada tu, sikit nak tunjuk bahagian permukaan disc dia eh. Okey, kalau sikit tarik pada tangan nak sikit. Okey, sikit tarik, tengok pada tepi. Tengok tepi naik. Pap, dia macam ada bibir. Nampak? Dah terlampau dalam. Nampak owner kena tengok owner kena tengok kita ni. Okey? Nampak? So maknanya kalau kita nak skim lagi disc ni, disc ni akan lagi nipis. So menyebabkan disc cepat gelong. Gelong tak apa, takut terputus tengah-tengah ni. Hati-hati, bukan tak boleh jimat, tapi resiko untuk jimat. Okey, lepas tu kat sini. Kat sini. Okey, ada perasan tak bunyi longgar? Ada bunyi longgar? Okey. Yang ni ada masalah daripada brake caliper pin. Benda ni longgar. Nampak longgar? Okey. Macam sikit, macam biasa, sikit akan tanam nylon dalam ni. Supaya besi dengan besi tak bertemu lagi. Haha, itu je matlamat dia. Okey. Okey. So selain daripada tu, jom kita tengok bahagian atas eh. Bahagian atas kereta dia ni. Kita rujuk permukaan sistem air dulu. Sekejap. Okey, kita tengok daripada permukaan air kereta dia ni. Okey, first kita tengok daripada spare tank kereta ni. Jom tengok. Okey, untuk pemilik-pemilik kereta Alza ataupun kereta siapa-siapa pun pakai kereta yang menggunakan air. Ada ke kereta korang yang tak guna air? Betul? So kalau kita tengok sistem air dia dalam keadaan apa ni? Nampak? Teruk. So kereta ni tak jaga sistem air. So bila sistem air dalam keadaan karat macam ni, boleh menyebabkan kereta overheating. Hati-hati. Okey. Sebab karat boleh menyebabkan overheat eh. Okey, owner tengok betul-betul supaya korang faham. Bukan Siki nak marah owner, Siki nak bagi tahu sahaja. So bila karat dah start bermahajalela. Okey. So bila karat dah jadi kurang hajar kat kereta dia ni, mendatangkan malapetaka kepada owner. Kalau dah karat macam ni, kita wajib tengok dia punya thermostat, sistem piping air ni. Hose ke, pipe ke, water pump ke, wajib tengok. Sebab kereta dah jalan dekat 200,000 kilometer. Okey. So kita tak nak ada masalah overheating. Okey. Lepas tu owner ada cakap dia nak tolong checkkan bahagian auto. Auto. Dia buat auto di mana transmission dia lah. Dia kata kereta dia dah lama tak tukar auto filter ataupun tak pernah tukar filter lah senang cerita. Okey, jom kita tengok eh bahagian bawah. Okey, bagi aku pegang tak apa. Boleh aku pegang. Okey. So sikit tolong tunjukkan eh, untuk owner lah. Siapa-siapa pun. Okey. Kebiasaannya kalau kereta, kalau korang tengok ada masalah bocor permukaan ni. Okey, permukaan ni tengah-tengah ni.
kalau ada masalah bocor minyak permukaan tengah-tengah ni, ingat betul lubang ni. Ada satu lubang, ada satu lubang kan. Kalau tengah-tengah ni bocor, dia ada dua minyak boleh bocor kat sini. Yang pertama, minyak enjin. Lagi satu, minyak auto. Okey, di mana minyak enjin tu datang daripada flywheel oil seal. Dan minyak auto tu daripada top converter oil seal. Ada dua oil seal dalam ni. Okey, kebiasaannya sikit tunjuk. Okey, tapi kalau contoh kereta ni, dia ada bocor minyak kat sini. Minyak warna merah. Sumber apa minyak warna merah? Duduk side sebelah sini. Kalau kita tengok kat sini, ni minyak auto yang bocor. Okey, datangnya daripada dry shaft oil seal. Okey, dalam ni belakang ni dia ada dry shaft. Dalam dia ada satu oil seal di mana oil seal tu dah bocor minyak. Macam nilah minyak bocor. Okey. Ha, nampak minyak bocor warna merah ni kan? Okey, so ni auto oil. Maknanya kalau kita biarkan boleh menyebabkan gearbox auto rosak. Okey, so kita akan jalankan tugaslah untuk kerja ni. Sebenarnya tak teruk mana, tukar dry shaft oil seal saja. Tak perlu turun gearbox bagai semua tu. Okey, faham eh? Okey, selain daripada tu, macam auto filter dia ni memang betul lah. Sikit tengok pun tak ada bekas gam permukaan oil sump ni. Daripada metal gasket ni. Nampak ni, ni metal gasket lah ni. Ni metal gasket. Di mana bekas gam pun tak ada. Maknanya tak ada seorang pemen pun pernah usik oil sump ni. Maknanya filter ni daripada original kilang sampai sekarang. Kalau kita tengok kat sini ada bocor minyak dah. Gasket dari permukaan gasket sini ada bocor minyak. Nampak? Bermakna dia wajib tukar auto filter. Cuci dia punya magnet. Okey, ada satu magnet dalam ni. Wajib dicuci bersih. Kalau kita biarkan boleh menyebabkan gearbox auto rosak. Okey, ini yang salah satu kebaikan untuk kereta-kereta berluar. Di mana kalau kita tahu, kadang-kadang kereta-kereta, separuh-separuh kereta dibuat kelas iron. Okey, ataupun aluminium. Sama lah tu adik-beradik diorang lah tu. Supaya korang faham je. Okey, bawah dia, dia buat besi. Separuh kereta dia terus aluminium. Contohnya macam Saga BLM. Bila korang langgar satu benda macam ni, casing ni boleh pecah. Oil sump ni boleh pecah. So untuk perua dia buat satu oil sump besi bahagian bawah. Benda ni memang ada jual. Okey, so kalau macam ni tak bocor minyak lagi, nampak? Bagus tak cara alternatif dia orang? Betul. Share. Okey, lepas tu kita tengok ada masalah bocor minyak daripada permukaan ni. Nampak owner, nampak owner. Owner nampak. Okey, ni bukannya datang bocor daripada oil filter repair kit tau. Oil filter repair kit dia akan bocor kat sini. Banjir sini. Kalau korang perasan banjir minyak kat sini, bermakna oil filter repair kit. Tapi untuk kereta ni memang betul oil sump dia ada masalah bocor. Bukan daripada Swiss. Bukan Swiss ni. Ni crane sensor. Kalau kita tengok kalau crane sensor, kalau bocor o-ring kat sini, dia akan keluar. Dia akan jatuh kat sini. Betul, tapi kat sini kering. Okey, dia kering. So makna crane sensor o-ring tak ada masalah. So makna daripada gasket dia, oil sump ada masalah. So sekarang ni kalau kita tengok daripada permukaan atas, memang tak ada tau. Dekat atas dah tak ada dah. Dekat enjin ni dia ada permukaan laluan minyak. Dan ada tempat memang tak ada. So dia tak mungkin boleh keluar minyak. Contohnya kat sini. Kat sini tak ada laluan minyak. Rumah ni tak ada laluan minyak. Bila kalau keluar minyak kat sini, bermakna tak logik, tak masuk akal. Kalau kat sini tempat berminyak. Okey, tempat ni tempat berminyak. Betul, kat sini ada permukaan gasket, dia boleh leaking minyak. Faham? Dia macam tu je. Okey, jom kita tengok permukaan sini pula. Sebab sikit tengok ada masalah daripada osober cover dan juga daun pisang. Okey. Okey, daun pisang dia dah kena tayar tau. Okey. Mungkin pakai tayar standard. Mungkinlah klik jatuh ke macam mana, sikit tak tahu, memang dah hancur dah. Lepas tu sikit tengok osober cover dia pecah. Okey, osober cover dah pecah. Okey, osober cover dah pecah, nampak? Memang dah hancur dah. So, osober cover kita tahu dia melindungi daripada osober cepat rosak. Dia melindungi. Nampak? Dia punya rumah tinggal kat atas. Okey, so macam owner ni memang dia suggest kat sikit dia nak tukar osober. Tapi osober tu lain macam sikit lah. Okey, macam osober link sebelah sini pun sama juga pecah.
Okey, sama juga pecah. Grease pun dah tak ada dalam ni. Kalau kita tengok, grease dah tak ada. Grease pun dah habis. So, menyebabkan osor berlin boleh tercabut. Dan jadi bahayalah. Okey, lower arm belah sini pun pecah dah ni. Dah crack dah. Dah sampai usia dan umur dia. Untuk dia punya lower arm bojeng ni pun, kalau kita tengok dah ada bekas crack dah. Boleh dah untuk kereta dia ni pun sebenarnya. Okey, so kita tengok bagi laluan untuk belakang, side belakang eh. Side belakang kita tengok untuk kereta dia ni. Okey, pegang eh. Okey, belakang sikit akan kenal pasti daripada. Yang pertama sikit kena pastikan dia punya brake shoe dalam keadaan tebal. Okey, walaupun korang yang dah pandai dan tengok video sikit dah menyampah cerita yang sama, tapi korang kena ingat ada lagi segelintir daripada kita yang langsung tak tahu apa. Okey, hak belakang pun tak tahu apa, brake shoe pun tak tahu apa. Bukan sikit condemn dia, video sikit, matlamat video sikit, supaya siapa-siapa yang tengok video sikit dapat ilmu yang serba kekurangan, ilmu yang serba kekurangan daripada sikit. Okey, so kita boleh tengok dia punya brake shoe. Tengok, nampak brake shoe dalam keadaan tebal. Okey, tebal lagi lah. Kiranya memang banyak lagi. Belah sini pun tebal lagi betul. Yang ada hanyalah abuk dia saja. Okey, macam kereta ni kita akan buat servis adjust untuk kereta dia. Okey, sebelum tu korang wajib tengok dia punya pump. Sama ada pump ni okey ataupun tak. First korang boleh tolak daripada sudut tepi ni. Korang boleh tengok piston pump bergerak ataupun tak. Okey, bermakna dia dah lulus. Masalah yang pertama, tak jam. Masalah yang kedua, korang boleh buka dia punya cover, korang boleh tengok ada bekas minyak ke tak keluar. Okey, tak ada. Betul. So, makna satu side pump sebelah sini dalam keadaan tak bocor. Korang jangan lupa, dia ada kawan lagi kat sini. Korang boleh kiau sikit sini, bagi ruang dan korang boleh buka belah sini tengok juga. Okey, bermakna tak bocor juga. Bermakna brake pump ni memang 100% dalam keadaan okey. Okey. Okey, macam osobor belakang dia pun nak tukar juga daripada original lagi eh. Daripada original lagi. So, selain daripada tu, untuk kereta dia ni, kereta ni memang betul sikit tengok atas dasar menggunakan sahaja. Okey. Tapi enjin dia jaga okey lah. Jom kita tengok depan. Jom, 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 jom. Jangan tunjuk depan sana. Ah, tunjuk sini sudah. Ah, macam tu cara dia. Okey, macam tutup body dia kita boleh tengok daripada sudut atas. Kita boleh masukkan tangan dan kita boleh tengok sama ada kotor ataupun tak. Okey, dalam keadaan kotor sedikit sahaja. So, boleh buat servis tutup body dan buat juga dia punya stopper motor. Tapi owner ni pandai buat sendiri ni, panggil dia buat sendiri je lah. Ah, macam tu. So, macam minyak brake dan juga minyak power steering ni. Saya tengok sini. Kita boleh tengok minyak power steering dia. Dia pakai minyak warna merah. Okey, nampak? Kalau tengok daripada sudut macam ni, nampak macam bersih. Macam dia dah buat sendiri. Ha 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 ha. Dia dah pandai buat sendiri owner ni kan. Okey, minyak minyak brake dia pun dalam keadaan bersih. So, kita tak perlu usik. Sikit untuk pantau, untuk check sahaja. Okey, untuk kereta dia. Okey, selain daripada tu, sikit akan tolong check untuk spark plug juga. Sikit akan tolong check untuk belting. Belting kereta ni macam mana agak-agak? Cantik tak? Belting kereta ni dalam keadaan masih memuaskan lagi. Sebab belting ni memang tahan lama sebenarnya. Sampai 60,000 pun ada. Sampai 80,000 kilometer pun ada untuk belting ni. Tengok atas orang guna juga kadang-kadang. Okey, kalau kita tengok daripada main shaft OC pun tak ada masalah bocor. Dry shaft dia pun tak ada masalah koyak. Susi kita nak usik lah. Dry shaft tak ada koyak. Sebelah dalam, sebelah luar, dalam keadaan tak koyak. Dan kalau tak koyak memang tak perlu usik lah. Sama juga steering cover. Tak ada masalah, memang kita tak perlu usik. Okey, nampak? Berminit dah. Okey, macam biasa. Nampak? Macam biasa. Sikit minta maaf andai kata ada kekurangan daripada video sikit. Next time kita jumpa lagi. Jangan lupa untuk Al-Fatihah. Assalamualaikum. Bye-bye.